Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Aida Kamalia dan jom kita lihat apakah rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam lepas dalam arena teknologi. Hari ini Microsoft telah menawarkan kemaskini Windows 10 April 2018 update kepada pengguna. Kemaskini ini membawa beberapa ciri baru termasuklah ciri timeline yang membolehkan pengguna untuk melihat dan mengakses pelbagai aktiviti yang pernah dilakukan pada komputer pengguna. Kemaskini ini membawa beberapa ciri baru termasuklah ciri timeline yang membolehkan pengguna untuk melihat dan mengakses pelbagai aktiviti yang pernah dilakukan pada komputer pengguna. Dan ciri Focus Assist yang mana ciri ini dapat menghalang pengguna untuk mendapat pelbagai notifikasi. Sempena pilihan raya umum ke-14 yang bakal dilancarkan pada 9 Mei ini, Twitter telah memberi sokongan tagar beremoji pada platform mereka. Sebuah emoji berbentuk kotak mengundi dan kertas mengundi akan terpapar apabila tagar seperti #PRU14, #GE14 dan #MalaysiaElection digunakan. Selain itu, aplikasi WhatsApp pula kini telah membolehkan orang ramai untuk memuat turun laporan data mereka pada perkhidmatan berkenaan. Aplikasi ini perlu dikemaskini untuk mendapatkan pilihan baru di settings yang dinamakan sebagai request account info dan ia mengambil masa selama 3 hari untuk mendapatkan laporan data pengguna. Huawei kini dilaporkan telah membangunkan sistem operasi mereka tersendiri. Hal ini rentetan daripada isu ZTE yang telah diharamkan untuk menggunakan perkakasan dan perhiasan keluaran syarikat dari Amerika Syarikat kerana menjual teknologi kepada Iran. Akhir sekali, Lazada Malaysia pula telah memperkenalkan kedai atas talian yang membolehkan pelanggan untuk memilih dan membina komputer mereka sendiri di laman kempen Build Your Own PC. Kempen yang akan berlangsung sehingga 15 Mei ini disertai oleh beberapa syarikat antaranya ialah Asus, Cooler Master, MSI dan Seagate. Jadi itu sahaja rangkuman yang menarik sepanjang 24 jam yang lepas. Jumpa lagi pada video seterusnya. Saya Aida Kamalia untuk Amaz.